Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah hmm. aa, Bertemu semula kita di Alam Maya ya, Jadi Ustazah harapkan semua Anak-anak tahun 5 Dalam keadaan sihat walafiat Di samping keluarga Memandangkan kita masih lagi di bulan syawal Jadi usah tak terlambat Nak ucapkan selamat hari raya Maaf Zahid Badat dan Batin Khusus untuk murid-murid tahun 5 Dan keluarga ya jadi untuk itu saya nak ajak semua murid-murid untuk menyambung semula pelajaran kita tahun 5 yang bertajuk pengurusan jenazah ya. sebab tajuk pengurusan jenazah ni ada 4 unit ya. pertama mengkafankan jenazah memandikan jenazah mengkafankan jenazah solat jenazah dan lain sekali ialah Mengkebumikan jenazah jadi untuk itu saya nak ajak murid-murid untuk menyambung tajuk seterusnya yang ini cara solat jenazah dan cara mengkebumikan jenazah. Okey saya harap murid-murid dah sedia dengan buku monodtamuntas ya. kita akan tengok tajuk sebut di dalam buku surat 106 hingga 108. Itu mari kita tengok sama-sama buku monodtamuntas. Sama-sama baca ya. Okey, yang tajuk yang pertama hari ini ialah solat jenazah. Okey, apa hukum solat jenazah? Okey, hukum solat jenazah ialah fardu kifayah dan haram menyembahkan menyembayangkan jenazah orang kafir ya kemudian tajuk kedua ialah rukun solat jenazah okey rukun solat, rukun solat jenazah ni ada tujuh perkara pertama ni niat okey yang kedua berdiri betul yang ketiga takbir roti ihram dan membaca Fatihah yang keempat takbir dan membaca selawat yang kelima takbir dan membaca doa untuk jenazah yang keenam takbir dan membaca doa untuk orang Islam yang ketujuh ialah salam ya yeah. Jadi dalam solat jenazah ni dia kita ada empat kali takbir ya takbir membaca Fatihah, takbir membaca selawat, takbir membaca doa khusus untuk jenazah dan takbir membaca doa untuk orang-orang Islam ya. Jadi saya harapkan murid-murid faham tentang rukun solat jenazah ni ya. Okey. Okey, kita tengok tajuk seterusnya iaitu syarat jenazah yang disembayangkan. Apa maksud syarat jenazah yang disembayangkan? Okey, baiklah ya. Okey, syarat jenazah yang disembayangkan yang pertama ialah jenazah orang Islam. Ya, kalau jenazah orang Islam mesti disembayangkan. Ya, yang keduanya jenazah telah dimandikan kecuali mati syahid. Jenazah yang nak dimandikan, eh, yang nak disembayangkan tu sudah dimandikan, siap dimandikan, atau tu siap dikapankan. Ya, kecuali orang yang mati syahid. Kemudian yang ketiga ialah bukan mati syahid. Kenapa bukan mati syahid? Sebab orang yang mati syahid ini hanya diterus terus dikebumikan ya, tanpa perlu dikapankan dan disembayangkan ya. Dia terus dikebumikan ya. Okey, tengok nota bawah tu. Orang yang mati syahid kerana memerangi orang kafir haram dimandikan dan disembayangkan, hanya wajib dikapankan dan dikebumikan sahaja. Jadi saya harap murid-murid dapat faham ya tentang orang yang mati syahid ni. Okey. Okey. Kita tengok tajuk seterusnya yang ni kaifiat solat jenazah. Ya. Yeah. Bila jenazah dah dikafankan, kemudian dah disembayangkan, kita tengok kita tengok kedudukan imam tu macam mana. Ya. Yeah. Tengok macam mana kedudukan imam ni bagi jenazah lelaki, ya. Yeah, imam tu bersetentangan dengan kepala jenazah. Manakala jika jenazah itu perempuan, imam tu bersetentangan dengan pinggang jenazah perempuan. Ya, yeah. dia berbeza ya. Yeah. Kalau lelaki, Imam berdiri dengan bersebelahan bersetentangan dengan kepala jenazah lelaki yang perempuan bersetentangan dengan pinggang jenazah perempuan. Okey. Okey, seterusnya niat serta takbiratul ihram dan membaca surah al-Fatihah. ini kaifiat cara menyembahyangkan jenazah ya. Yang kedua, takbir kedua dan membaca selawat. Yang ketiga, takbir ketiga dan membaca doa. Yang keempat, takbir keempat dan memberi Salam. Ha tu tak, yang ini tentang kaifiat solat jenazah ya. Jadi lafaz niat jenazah perempuan dewasa, jenazah perempuan kanak-kanak ya. Nafaz, niat jenazah lelaki dan perempuan dia. Ha, jadi murid-murid boleh baca sendiri. Okey. Okey, seterusnya kita tengok tajuk ha, yang ketiga pengurusan jenazah yakni mengkebumikan jenazah ya. Kalau murid-murid dapat Nampak jelas gambar ni macam mana cara orang tu mengkuburkan jenazah ya, memasukkan jenazah ke liang lahat ya. Okey tengok ya. Uh, mengkebumikan mengkuburkan jenazah yakni wajib menyegerakan mengkuburkan jenazah setelah dimandikan, dikafankan dan disembayangkan ya. Seelok-eloknya uh, bila ada seorang tu meninggal dunia Empat perkara ni wajib disegerakan yakni segerakan memandikan, segerakan mengapankan, segerakan memandikan dan segerakan mengkebumikan ya. Okey, kita tengok kaifiat mengkebumikan jenazah. Ya. Ha ni tentang keadaan kubur macam mana, ke keadaan saiz kubur, bentuk kubur. Ha ni macam ini. Ha ini keadaan di perkuburan orang-orang Islam, ya. Okey, kita tengok baca kaifiat mengkebumikan jenazah, ya. Pertama, kadar kedalaman lubang kubur ialah kira-kira tidak boleh digali oleh binatang buas, ya. dia sekadar tingginya 1.8 meter ini 1.8 meter ni sekadar tinggi seorang lelaki dewasa dengan mengangkat tangannya ke atas. Nah, begitulah kedalamannya kubur. Ya, supaya apa kubur tu digali dengan dalam. Supaya tidak tidak boleh digali dengan oleh binatang buas, ya. Nanti kalau dibau busuk, ya, dia akan kurik-kurik, ha, dia akan cari. Ya, sebab itu di kedalamannya 1.8 meter. Okey, kemudian kefiat kedua ialah meletakkan mayat dalam kubur dengan membaringkan ke atas lambung kanan menghadap kiblat. Nah tengok kalau kedudukan kubur ya. Uh, di jenazah tu dibaringkan mengiring ya, uh, di atas lambung kanan dengan menghadap kiblat. Okey, kemudian seterusnya ialah menimbus lubang kubur dengan sempurna. Uh, siapa yang pernah melihat cara jenazah dikebumikan? Ah uh, macam itulah caranya ya. Uh, ya, saya ulangi semula, menimbus lubang kubur dengan sem sempurna. Okey, kita tengok nota kaki sunat menziarahi orang meninggal dunia, mengiringi ke kubur, membaca Al-Quran dan mendoakan. Boleh ingat? Apa hukum menziarahi orang meninggal dunia? Hukumnya sunat. Mengiringi ke kubur? Sunat. Membaca Al-Quran? Sunat. Dan mendoakan si mati? Sunat. Ya? Jadi, nampaknya setakat ini saja. Ya? Saji saya harapkan sangat supaya murid-murid dapat mengulang kaji pelajaran. Dan sudah harapkan sangat murid-murid dapat menyaksikan video dengan betul-betul fokus dan memahaminya lepas tu nanti kemudian akan murid-murid akan dibagi soalan kemudiannya ok sekian saja Ustazah ucapkan ya jadi Ustazah ucapkan sekian wabillahi taufiq wa hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semoga berjumpa lagi pada sesi pelajaran akan datang bye